Salah tafsir mengenai Islam mengundang kepada kegiatan pengganas. Justru timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mahu semua pihak memerangi kegiatan tersebut tanpa mengira latar belakang agama. Perbezaan pendapat dan kefahaman merentasi mazhab serta usaha mewujudkan pentadbiran dunia mengikut sistem khalifah yang disalahreti dipercayai menjadi antara penyebab berlakunya kegiatan pengganas. Islam is about peace. Islam is about working together. Let us be together to do away with negative perceptions about Islam. Islam is about working and collaborating, not only among Muslims, but with other religions. Let us work together as an ummah. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid menegaskan demikian dalam ucap tama Dialog Keselamatan Antarabangsa Putrajaya di Ibu Negara. Bagi mengelak Islam terus dikaitkan dengan pengganas, Malaysia kini katanya terus menggiatkan usaha penerangan kepada masyarakat antarabangsa dan menggalakkan kerjasama dengan negara luar dalam membanteras keganasan.